Hey, what's going on, guys? Ahmad in here. It's here, and welcome back to my YouTube channel. Hari ini saya main game Minecraft. Sebelum kita mulakan video game ni, korang jangan lupa like, share, and subscribe. Jom kita mulakan video ni. Let's go. Oke, okay, sekarang kau dah nampak bahawa masih bocok tadi. Ada chest kat sini. Dan masuk off camera tadi, saya buat rumah ni. Tengok berapa cantik ni rumah ni. Tak ada cakap sangat ni, ada letak cermin nanti. Nah, and macam-macam lagi. So, saya dah ada glass ni, saya nak pergi. Sekejap. Saya nak ni ambil chest. Okey. Okey, nah. Kita nak buat plus plane. Okay, so kita dah boleh, aduh sakit mata. Sekejap, kita dah boleh letak kat sini. Tudut plak. Oh, yang ni saya dah buat mining. Tuk tuk, tada. Situ belak sini. Tuk, tada. Cantik tak? Okay. Oh, hello. Okay. Hujan hari ni. Ui, macam ada benda terbakar. Biarlah. So, saya akan buat lagi satu tangga naik atas. Atas ni. Lepas tu, saya akan buat lagi tingkat. You know what I'm saying. Okay. So, saya ada jumpa iron tau kat sini. This. So, saya nak pergi buat stone pickaxe sekarang juga. Okay, saya nak buat stone pickaxe. Stone pickaxe. Okay. Iron, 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 iron. Banyak tu. Makan sikit je. Weh, banyak tu. So, episode hari ni saya nak siapkan rumah saya. Tak adalah siapkan rumah dengan habis tentu. Dengan a little bit mining. Sikit lah. Ya, selebihnya saya fokus dekat ni. Mining, mining. Yang selebihnya saya fokus dekat rumah yang ni. Okay. So, saya rasa, wish ada drone tu. Wah, ada man. Weh, zombie drone buat apa? Weh, dia nak pecah ke pintu. Macam mana pecah ke pintu? Okay. Saya dah hero ada malam ni. Dia pecah ke pintu, guys. Kau seram ke tak? Kalau zombie datang rumah kau, patut pecah ke pintu. Ha. Okay. Video untuk hari ni panjang dah juga. So, korang kena stay tune dalam video ini. Okay, saya punya barang-barang chest ni dah pun dah banyak. Banyaknya kambing aku ada. Kita ni, sini, sini. Okay, aku nak urut. Saya nak, aku apa lah ni. Roti sikit. Bukan hey. Ini nama dia. Apa nama benda ni? Hey Blade. Blade. I don't know. 11. Oh, banyak doh. Salah. Buat roti banyak-banyak, guys. Okay. Dah sini. Keren. Banyak. Apa ni? Apa beli? Map. Apa ni? Yo, okay. Ada village. Okay, ni. Ni saya tinggal kat sini. Okay. Tepi air tu. Tak apa lah, korang tak nampak kot. Besarnya, Mat. Okay, so map ni yang dia tak ada apa tu. Tak ada arah tu. Ni kot. Alah, yang ni pun sama, guys.
tu kan. Eh, tak macam tu kan. Tak apalah. Kita kat sini. Situ. Ayin saya dah smell. Okay. Satu je. Kayu. Oh, kayu saya nak pegang. Okay, saya tak tahu benda-benda tu. Okay, saya nak macam tu. Okay, tun. Ni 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 ni. Okay, easy. Sekarang, so untuk letak kayu ni pula. Okay. Ha, bestnya lah. Oh, tak ada X, lupa. Kalau hardcore. Lepas tu, ada jumpa village terus. Okay. Okay. Saya nak tengok dekat ni, week-week ni. Oh, hello. Wih, dah ada anak lah. Kawin. Okay, 20 week. Wih. 20 week tu. Aduh. Ah, encik. Saya budak, baru kahwin budak. Okay, saya nak kena simpan banyak lagi wheat untuk satu emerald. Saya nak kena hias-hias rumah ni. Buat X sekejap. Kayu, kayu. Oh, dah berapa dah masa? Oh, baru 7 minit. Okay. Saya nak letak sini. Okay. Ni. Ni dah. Lebih kurang 1 jam je video ni nanti buat. Saya buat nanti. So korang kena stay tune lah. Kalau tu dah tengok tak apa, I don't care. Okay. Pakcik, pakcik buat apa pakcik? Ni boleh buat apa pakcik? Pakcik. Pakcik, pakcik. Okay. Chicken farm. Ni tak tahu saya, tak tahu saya buat jambatan ni. Zoo. Buat anak kambing. Ni saya nak buat sugar cane farm kat sini. Tak sugar cane, sugar cane, sugar cane. Oh. Makan jap. Okay. Okay, sekarang saya rasa saya nak sama buat rumah ni. And okay, saya nak. Oh, okay, thank you. Saya nak buat charcoal. I need some battle tools. Okay. Coal. Okay.
Qué chun. Gira el level up, wow. Okay. Kita mining dulu sikit. Belum dah gelap. Ya, belum gelap. Tak ada gelap sangat. Harap korang nampak lah. Okay. Saya nak kena atas balik. Nak buat torch. Ya, saya rasa saya nak buat base kat sini. Base apa-apa je lah. Base chest ke. Ya, chest untuk mining. Okay. Situ lantai dia buat kayu ni. Okay. Ni boleh buat base apa-apa. Chest ke apa ke. Okay. Charcoal. Charcoal. Charcoal dah masak. Kita. Tak apa, nanti saya ambil kayu lagi. Oh, ada banyak tu. Oh, hello chicken. Okay. Oh, apple. So, wow. Saya nak. Maybe saya akan rumah ni tak sekarang. Yeah, not now. Because I want to mining. You know what I'm saying? My name. Okay, so kita ada banyak torches. Okay. Saya nak mining lah. Ni tak tu sikit sini. Tu sini biarlah. Okay. Ayan lagi. Ayan lagi. Okay.
Quita todo esto. Oh, sirenzi. Oh, bukani. Ini. Oh, kau lagi guys. Jap eh guys, saya nak buat sesuatu jap. Okay, sambung. Okay. Apa nanti saya ambil coal tu? Wow, sudah break. Okay, wih, ayin lagi guys. Rugi tak ambil iron ni. Okay, saya ada bawa wood kan. Kita ambil sekejap. Stick. Oh, alamak, terbanyak pula stick. Aduh, sekejap eh. Okay, terbanyak pula stick. Sorry lah kalau saya senyap sangat. Saya kalau mining memang senyap. Okay. Ayun lagi. Okay, dah blok 22. Wih, ayin lagi. Ayin lagi. Ayin lagi. Okay. Tengok, kita dah berapa? 27, guys. Guys, 27 ayin. Gila tak mantap. Boleh buat ayin armor kot. Kejap je. Dah boleh buat air nama.
era udah 12. Okay, sekejap. Yuk kita mining straight. Looking for diamond. Looking for diamond. Aduh, time-time ni pula aku nak break. Dia pun kat mana, kat atas eh. Okay, aku punya table. Sini, kat sini. Haa, kat sini. Kita tak boleh kasi dia sendiri. Kena bawa sekali. Food table is imported. Okay. Jap. Ah, dah gelap. Okay. Okay. Cukup. Oh. Stairs ni. Dah pagi aku main. Sampai saya mining ni. Sudah pagi mah. Oh ya. Okay. So nice. Hello, baru pagi ke? Tengok orang penduduk kampung ni mandi, dah bangun belum? Wish, mana pergi pintu? Woi, mana pergi pintu tu? Ni budak ni cakap ada. Pintu ni. Woi, zombie. Woi. Mana semua orang pergi? Semua orang mati ke? What the heck? Weh, zombie punya pasal tu. Zombie punya pasal. Tengok semua villager dah mati. Aduh, aku dengan budak ni je lah kan. Hai budak. Semua pintu ni dah hancur. Aduh. Pintu depan hancur. Belum. Sedih tu. Budak macam ni. Tak apalah. Hai kucing. Wow, alamak. Okay. My fault. Okay, that's too okay. Now for the wheat. Okay. Baru nak trade dengan orang villager tu. Sayang. Okay. Cepat hidup tau. Sini nak siap ke rumah ni. Cepat sikit. Okay.
So ini ialah the second roof. Wish. Ini second roof. Saya buat second roof je lah. Nampak banyak banyak. Apa? Ini bukan modern house. Kalau modern house lain lah. Okay, ini second floor A ni. Yang floor yang terakhir. Whoop. Okay. Ah! Uish. Whoop. Aduh. Okay. Jap saya nak buat stairs jap. Okay, 10 cukup kot. Let's see. Ni mula macam ni. So macam ni. Right. Okay. Oopsie daisy. Okay. Oh ni tiga pula. Asap tiga pula. Wow, wow, wow. Cukup ni. And finish. So yang ni. Oh salah. Oopsie. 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 Lagi. Zoot. Okay, mining. Okay, okay lah. Tak ada masalah. Rumah ni pun hampir siap. Tinggal di pun cermin. Dengan nak hias je. It's not too bad. Cantik juga rumah ni. Dia, dia tu dalam dia. So, atas ni boleh tak katil ke? Memang tak katil pun. Turun cepat. Okay. Cantik. Mana kau kat luar ni? Cantik. Mana kau kat luar ni? Bunga matahari. What in the world? Macam. Okay guys, kita sambung jap lagi. Okay, kita sambung. Korang nampak kat tadi? Mana village tadi? Mana village tadi? What? Apa benda ni? Wah, hei kucing. Kejar.
Qué tribunuri. Cha, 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 cha. Cepatlah. Ah, tak apalah. Tapi yang peliknya ada lava kat sini. And kita ada speeder. Tempat haiwan. Cantik duk kat sini. Ni ada uyo, ada cheese lagi, tak perasan. Okay, banyak apple, not bad. Oi, mawa, hushi. Tak boleh, tak hafal. Okay, makan jap. Okay, tak apalah. Jomlah kita sambung buat rumah. Okay. Uma pas tu mining. Yeah. Ke rumah tertinggi. Tinggi ke? Tertinggi ke? Apalah. Jambatan sudah roboh, sudah roboh. Okay. Saya nak buat macam ni tau. Dia macam boleh cantung kat sini. Lepas tu dia cantung ke sini. Lepas tu boleh lah buat. Lepas tu jalan, kita boleh jalan kat sini macam bumbung. Yeah, this is my town. I can do it what I want. Okay. Oops, salah. Wow, salah lagi. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Eh, buat apa buat kat sini lagi kan? Kita kan nak sambung-sambung terus kat sini. Okay. Apa kita cuba buat? Kalau jadi, bolehlah. Kita try sekarang lah. Buat sekarang. So, kita dah connect dua rumah. Connecting two house. Okay. Cukup kayu. Okay, kita semak iron. Oh, tak boleh cukup macam coal. Aduh. Kecoh. Boleh. Ini. Okay, salah badan. Okay. Need to sleep right now. Wait! Okay. Sir, wake up, sir. I need to sleep. Okay, bangun. Pakcik, bangun pakcik. Jom kita keluar pakcik. Pakcik ni, mana cik? Cik dia sebelah saya, pakcik. Ni, oh, okay. Pakcik akan duduk kat sini. Saya akan duduk kat sini. Okay, pakcik. Wow! Zombie, guys. Okay, tak apa. Kita biarkan zombie tu sebab kita tak kacau zombie tu. Pakcik, mana pakcik tadi? Pakcik! Okey, pakcik tu. Dia dah guna puas naruh tu, kot hilang. Okey. Okay.
Oke, bagus. Bagus, bagus. Bagus, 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 bagus. Oke. Ding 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 rumah saya akan jadi cantik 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 rumah orang lain tak cantik rumah saya cantik saya cantik kita boleh cross ke sana. Untuk buat apa-apa ke sana. Kita boleh lompat tak? Tak boleh lompat. Bagus. Cepatlah. Cepatlah. Tak sabar nak pakai air armor. Hei. Okay. Oh yo, pakcik ni dah keluar lah. Okay, saya nak pergi buat tu jap. A stack of log and planks. Okay, kita dah stack. Pelan-pelan. Okay, pelan-pelan. Pelan-pelan. Okay. Ah, kacau lah benda ni. Kacau lah. Ciao, je. Okay. Pintu ini. Dia telah dihalang. Macam mana nak masuk? Macam mana nak masuk rumah ni? Tak apalah, kita tayar awak pintu ke sini. Okey. Tak situ. Situ. Okey. So, ni ada bumbung. Macam ni. Okay. Unik ke? Uish, tiba dah. Okay. And done. Kita akan buat benda dekat tepi ini. So, korang kena stay tune je video saya. Jangan lupa like and subscribe. Faham tak? Sebab saya sayang korang, sebab tu saya suruh buat macam tu. Faham? Dia terlebih. Sekejap sini.
Selamat Hari Raya. So, yang peliknya rumah ni tak ada pintu. Wow, keren banget guys. Kalau nak masuk rumah ni, kita kena guna perjalanan sangat jauh. Kita nak masuk ni, naik tangga ni, baru pergi ke sana. Cik-cing. Jambatan, jambatan. Okay, hai, hai. Orang masuk tiba. Wow, ada rumah cantong. Wow, ada banyak perhiasan. Wow. Wish, lama. Contoh yang orang dah masuk. Uyo, tengok ni rumah ni cantong. Cantong. Okay, kita cuba masuk rumah ni. Macam mana nak masuk rumah ni? Aduh. Eh. Mana ni? Ish. Oh, boleh. Tak apa-apa sangat pun dalam rumah ni. Dedeng. Okay, dah boleh buat ama. Ting. Ting, ting, ting. Okay. Hey, Z. Okay, Minions dah jadi superhero hari ni. Wey, Minions. Wey, mata tak nampak doh. Mata tak nampak. Mata tak nampak. Tapi still boleh jalan. Minions. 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 Mata tak nampak guys. Sebab mata ada satu je. Entah kenapa tak mata ada satu. Minions jadi hero hari ni. Sebab dia pakai armor. You know what I'm saying? Armor, armor, armor. Okay. Cantik lah juga rumah ni. Dia macam boleh cantum. Pergi sana. Yazzah. Okay. Kita tak tahu apa lagi lah kat rumah ni. Macam-macam benda dah buat. Tush. Nak buat apa lah? Nak buat apa lah? Siap je lah kat rumah ni. We just go mining. Tak tahu nak apa. Rumah ni dah semua cantik. Kita boleh connect dengan rumah lain. Connect guys. Kita boleh connect. Doi sakit. Tidur. Okay. Okay dah. Tu lama juga kita buat video. So tak apa, kita lagi minit saja lagi. Nak buat apa, nak buat apa, nak buat apa, nak buat apa. Saya rasa masanya untuk mendapatkan better
Stool. Sword. Axe. Pickaxe. Shovel. Okay. So you need a better ni. Okay. Saya rasa saya nak pergi get some wood. Cut the tree. Boleh sambut rumah. Okay. Potong kat pokok sana pula lah. Saya potong kat sini je. Habis pokok kat sini. Misi kita untuk hari ni adalah siap ke rumah. Okay. Siap ke rumah. Rumah. Oh yo, pahal dengan kayu ni. Siap ke rumah. Siap ke rumah. Iron sword. Aduh. Sekali hentak guys. Okay. Aku tak faham lah villager ni. Lagi, putar lagi. Wow, tak sesat, tak sesat. Okay, biar. Biar, biar. Okay. Look nice. Okay, saya ada buat sedikit masalah. Tak apa, tak jadi. So, nak buat apa?
Nak buat apa lagi? Nak siapkan rumah lah. Rumah ni, rumah sekarang ni, saya tengah tidur ni. Lepas tu nak connect, yes-yes dekat. Okay. Biar saya, rumah ni tak sama. Dia punya kedudukan. Sorry tak, saya pun tak tahu macam nak explain lah. Wah, dah fed up. Sana buat sini, salah. Okay. Okay, kita nak letak kat sini. Jap ya. Okay. Maaf ya adik saya ganggu saya tak main tadi. Okay, benda dia sama tapi dia nak connect ya macam ni. Rumah ni tak cukup lebar. So yeah, I fed up with this. Okay. Ya, duduklah. Tak ada sakit, sorry. Okay. Kat situ. Sini. Situ. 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 And done. Okay. Oh, tak payah lah ni. Okay, saya dah connect pun. Dah connect lama dah. So, sekarang nak buat bumbung dia. Okay. Bumbung dia. Wow. Okay. And dia punya ni. Okay. Okay. Aduh. Buat je lah. Okay. Okay. Oopsie. Okay. Oh, lepas tu kita letak situ. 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 Lagi sikit je. Okay. Okay. Dah. Sudah. Easy guys. Kita dah connect pun. Kita sudah connectkan ini punya rumah ini. Dan connectkan dengan this house. Sekarang kita turun bawah untuk tengok macam mana keadaan dia. Wow, look nice. I think. Oh, hello. Okay. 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 Interesting. Pastu. Dia lah. Okay, boleh lah. Okay. Lagi lah. Apa lagi lah. Saya nak buat apa lagi ya. Terus ni maybe kita boleh buat apa-apa. Maybe kita nak tambah lagi. Uish. Get a shit. Okay. Saya rasa saya nak buat base in this, in here. Ya, dekat sini. Lepas tu ke bawah-bawah lagi tu. Okay, this, this one. Okay. Boom.
Okay, via. Buat biasa je orang ni. Sekejap kita ada buat biasa apa. Okay. Okay. Macam buat base tangga ke kan? Ni apa jumpa? Kat ni lah pun ni. Okay. Okay, saya kalau pergi sana, saya kena apa tu? Mau macam pakor sikit. Tengok lah, tengok lah. Zoom. Okay, tak jadi. Saya rasa bahaya ni kalau macam jatuh terus ke bawah tu. Kena buat sesuatu. Kena buat sesuatu. Kena buat sesuatu. Tolong, tolong. Okay. Saya kena macam ni ke? Oh, okay. Nak naik sana balik. Easy. Sini, dari situ. You know what? It's easy peasy lemon squeezy. Okay. Woo. Okay. Dekat sini sikit. Woo. And this is tak apa kot. Ya kata kita ya kat sini. I think. And base kat sini boleh buat apa ke apa ke. Oh hi, ini rumah saya. Saya nak buat sesuatu construction, so jangan jalan kat sini supaya tak kena awak. Okay. So maaf ya Encik. Encik tak boleh masuk. Pergi. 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 Haa. Perkenalkan. Ini adik saya. Kalau. Hey, bosku. Ini suara dia. Okay. Dah banyak tumbuh. Do you know? Okay. What is the carrot? It's no carrot here, but it's so pretty. Shhh. Diam lah. Okay. Let's go over there. Okay. Yeah. So, okay ni biar bumbung ni tak ada. Biar apa-apa lah. Biar kosong kat sini. Lepas tu kat sini boleh tak jazz. Lepas tu yang ni kita boleh buat. Ya ni macam rumah. Rumah. Okay, jap ya kawan-kawan. Okay. Kawan-kawan. Saya nak main dengan adik saya hari ni. Sekarang. Cakap. Hello. Dia cakap hello. Okay. Ni rumah abang. Cantik tak? Cantik. Okay, ini tak ada apa-apa. Biar bumbung tak ada. Okay. Lepas tu sini abang punya. Abang punya base. Abang nak buat tangga kat bawah tu. Boleh buat nether portal. Abang kena buat nether kat bawah tu. Lepas tu ni katalah abang warna yellow. Cantik tak? Nak pergi sana? Pergi sana? Kak, sana ada apa? Tak ada apa-apa lagi. Nanti aku letak. Boing. Alamak. Okay. Okay, tak sini. Wuih, hujan dah. Hujan. Hujan. Sekejap. Okay, guys. Sekejap.
Okay guys, sampai di sini saja video kita untuk hari ini. If korang suka video ini, kau boleh like video ini. If korang suka channel ini, kau boleh subscribe channel ini di bawah. Dan kita akan jumpa dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum. Cikgu Mamai. Bye. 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 Terpaus.